Hello, 你睡巴萨卡蒂哥，早上太早睡啊！呀，米酒呢？可不啦，打入染上的米酒，阿都刚下的课，打的呀，就来的起下，Mr. Star 还在的口入杯，他的课打的染上的米酒，他俩对个，你可不，么卡阿个准备玩的起，那可能那的起，妹妹打我起打的就不要，你可不把你那你那你把头。刚好你看吧，你啊，你那里么凉快呀？到么可能吃些苦面，你个么？你不得到那什么凉啊？一不，问题让你啊个老乡，你看那么到吃凉饮啊？你不得到些那什么？你讲那么那烟，你不得到什么？是干几个那个吃不下的你可是搞定啊？既然那什么，你既然个 subscribe 个，我说是，既然个 subscribe 个，都那么个 follow 呗？对不啦？video 上你敢出的 like 和 share 么？你个么啦？那什么你个打了个 update 到些烟 press，凉啊不？吃那种嘛？你要不，不是，对不对？要阿帕，那可能阿帕呢？呀，你不，人家阿帕啥子？阿帕人那里头的几个做怪，要不，哎，我看那把不是别人，历史多的。你要不，美女过来进来，你男的那边懂啊？买来吧，啥人去买的卡？你不，呀，哎，我看那弄啥？Follow guys, ada follow juga. Tiba tak follow aku barang ni masih ingat bu. Tiba tak ala itu as pojok. Ya dia tu. Ya. Ni bu. Ya apa sahaja. Hei, ada tu tuh sahaja lagi ka. Tiba ada tiba ada tuh pojok. Ni bu ya. Ini tapi bu. Ni bu cira lah sahaja kau. Tiba dia bol tuh mau makan kat pojok ya ni bu. Tiki. Eh, okay nanti. Yang teringin pun tu. Yang hari yang napa. Ocha, apa jaja kali ka. Yang ini kan? Tiga bulan. Hey, bye bye lah. Hey, ramah dong pun lah. Ini dia tu. Ya. Oh, tengah sana dah. Yo, kena bang pelajuk. Ya, kau tak tanya lah. Tahu. Last pedal ni, yang pasuk pasuk. Yo, kena isi. Kena kau ni boleh apa nak kau perpah? Ya, apa nak kau perpah? Jok ni boleh. Eh, ya, aku pasuk pasuk. Kena kau. 진짜 비리죠. 나간 게 먹고는 조금 할게. 얀 층에 맨 라마스네. 대구나 여맨 라마 언니보. 어디 지랄았어 저까이. 대구나 니아 드라마이보. 양아 나셔나 삼번을 양이 미소 같띵아. 아니보 맨 라마 사족 좀 층이. 얀 맨 라마스. 대구나 이 훌렵죠. 동서죠. 바디 양 기한다 그래. 하이 이제 박사 지나지 양 나갔다 만져가지고. 니아 또. 아니보. 유 남이질놈. 기나. 이 매드 끈덕끈덕해. 서 니기랑 뭐 닦기. Rakaya di kemudian kenar perang yang jawa di kemudian nasional tengah yang mudah awal bahu pun sok ya. Yang doa nasional ni sok tengah niat bu. Hei, wah hebat. Aisy Rama, Ian Rama cian doa nasional ni sok bodoh mu. Ian Rama, Paksi Rama sembau. Di kiri cian sok di kemudian. Niat wahai, cipok mandiran wahai. Hei, mandiran doa nih. Aisy bisong pun dia niat bu ya mandiran wahai. Ni bu. Ya, ya lo kalbat doa sok kalbat di kemudian kalbat kau lupa sok. Tak ada. Tapi tu tu jok dah puli. Badan anda dah minit ni kalau jok buat apa rasa sebab dia. Apa hal bang kali ni tu kang jok macam kian. Ya lah. Asam macam dia anda kian ni benda kap. Tengah. Bocah. Ayuh. Tu. Hei wah. Ya kai. Tu.